Soalan seterusnya saya silakan yang berhormat tuan Nik Muhammad Abdul. Terima kasih Yang di-Pertua soalan saya nombor 9. Silakan Yang Berhormat timbalan menteri. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Bagi uh, bacok jawapannya adalah seperti ini Tuan Yang di-Pertua. Mentiran uh, dalam negeri melalui agensi anti dadah kebangsaan sentiasa komited dalam melaksanakan program-program pendidikan pencegahan dan rawatan pembelian dadah bagi membendung masalah relaps, iaitu penagihan semula melalui tindakan-tindakan seperti berikut. Pertama, ianya melalui kolaborasi Jabatan Kerajaan, Pertubuhan Bukan Kerajaan atau NGO, dan komuniti dalam melaksanakan program-program pemulihan penyelenggaraan gunaan dadah termasuk program psikosoial, Rohanian, kelompok sokong bantu, program keluarga, program kejiranan, latihan kemahiran, temu seru atau outreach, home visit, sukan dan riadah. Program pemulihan yang dilaksanakan melalui kolaborasi ini turut memberi fokus kepada pencegahan relaps melalui tujuh tahap penilaian perancangan pencegahan relaps yang wajib untuk diikuti oleh setiap penagih dadah seperti berikut. Itu pertama penilaian relaps, iaitu suatu proses menilai isu, masalah dan faktor-faktor penagihan semula. Dua, itu pendidikan relaps dengan memberikan pengetahuan mengenai penagihan semula dan kepulihan. Ketiga, mengenal pasti tanda-tanda amaran. Di ke keempat, pengurusan tanda-tanda amaran. Kelima, perancangan pengurusan relaps. Enam, latihan kamaran serta simulasi dan ketujuh, penambahbaikan perancangan. EADK juga melaksanakan pelbagai program pemulihan terhadap banduan yang dibebaskan setelah selesai menjalani hukuman di bawah Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan E Akta Dada Berbahaya 1952 yang diperintahkan oleh Mahkamah menurut peruntukan Seksyen 38B Akta yang sama untuk menjalani program pengawasan pegawai pemulihan di bawah Akta Penagih Dadah. Itu dalam kurungan rawatan dan pemulihan tahun 1983. Program penguasaan ini tidak memencilkan bakas panduan tetapi membolehkan mereka mengekalkan kepulihan dan mengamalkan gaya hidup yang berkualiti. Dalam hal ini, AADK menyediakan perkhidmatan rawatan dan pemulihan di dalam komuniti yang boleh diperolehi di pejabat AADK daerah dan pusat integrasi klien atau kelamkurungan PIK dengan program bio psikosoial serta melaksanakan latihan kerjaya dan peluang pendapatan pekerjaan yang bersesuaian khususnya di luar kawasan asal bekas penagi bagi membendung masalah penegas semula atau relapse. Seterusnya, untuk mempergiatkan pelaksanaan kempen-kempen kesedaran kepada pelbagai lapisan masyarakat dalam institusi keluarga, institusi pendidikan, tempat kerja dan komuniti. Kesemua komponen ini memainkan peranan penting sebagai kelompok sokong bantu yang dapat membantu proses integrasi dan menghapuskan stigma negatif masyarakat terhadap golongan penagih. EDK juga mengejalankan program Omnipresence di bawah inisiatif bersepadu menangani masalah penyalahgunaan dadah, stabilan dan pelancongan sosial di 12 kawasan berisiko tinggi yang membabitkan penyertaan 9 kementerian 15 agensi, pelbagai NGO, pemimpin masyarakat dan komuniti setempat. Rondaan yang kerap daripada pihak berkuasa dan komuniti setempat di kawasan berisiko dapat membendung penggunaan sarang penagihan, penagihan lama supaya tidak digunakan semula oleh penagih-penagih. Sekian, Tuan Yang Pertua. Silakan Yang Tuan Nik untuk soalan tambahan. Terima kasih Tuan Yang Pertua dan terima kasih Menteri di atas jawapan yang diberikan. Negara kita banyak kerugian dengan penagihan semula ini. Secara asasnya terdapat pelbagai kajian akademik yang boleh kita ambil sebagai panduan dalam kita meneliti isu penagihan relapse ini. Kebanyakan kajian meletakkan faktor interpersonal seseorang penagih dengan hubungan masyarakat sekeliling yang telah mendorong mereka merasa lemah semangat untuk berubah. Saya kira ini juga aspek yang diambil berat oleh pihak PDRM sendiri. Soalan saya, apakah kementerian mempunyai rancangan yang baru dan lebih segar bagi mengurangkan stigma masyarakat dan tekanan sosial terhadap bekas penagih dadah supaya mereka mendapat dapat berubah melalui sokongan besar oleh masyarakat. Maksud saya tumpuan kepada pendidikan kepada masyarakat itu sendiri. Mohon penjelasan. Terima kasih. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Tuan Menteri. Terima kasih pada soalan tambahan daripada OIB baca. Sebenarnya uh, engagement ataupun keterlibatan uh, dengan masyarakat untuk membuat supaya bekas penagih ini tidak lagi kembali menjadi pengedar atau jadi pengguna dada. Ah uh, banyak program-program yang dilakukan oleh pihak uh, kerajaan antara program-program kesedaran yang dilakukan supaya tidak berlaku semula penagihan. Uh, ini ialah dengan program-program uh, kesedaran yang melibatkan di dalam uh, Family on Alert yang dengan izin Tuan Yang Pertua atau FOA. Juga program Intelek Asuhan Rohani itu dalam Pintar. Begitu juga di dalam uh, Tomorrow's Leader, program Sayangi Hidup Elak Derita Selamanya atau SHIELD, program Tempat Kerja Bebas, Tekad dan program Sukses Matang, Aktif, Rasional, Tanggungjawab atau dalam kurungan SMART Sehingga September 2020, sebanyak 332 program pendidikan pencegahan telah dilaksanakan di seluruh Malaysia dan sebanyak 133,914 mesej kesedaran awam telah disampaikan kepada mu melalui media penyiaran televisyen dan radio, media cetak, artikel, poster, pamplet, panting, banner dan media baru, media sosial, impak yang lebih berkesan dapat dicapai kepada pelbagai lapisan masyarakat. Bahkan ada di kalangan mereka ini yang diberi uh, uh, pendidikan walaupun uh, di dalam uh, semasa mereka menjalani rawatan dan kemudiannya selepas mereka ini keluar daripada uh, uh, pemulihan dan sebagainya pihak EADK uh, sentiasa memberikan tumpuan supaya satu uh, monitoring Terus dijalankan supaya mereka ini tidak lagi terlibat dengan uh, kegiatan uh, uh, penagihan dadah. Lalu bagaimanapun jika sekiranya uh, YB Bacok atau rakan-rakan lain di YB uh, Wakil Rakyat mempunyai apa-apa cadangan tambahan untuk memperbaiki lagi, memperkukuhkan lagi supaya kita dapat uh, mengekang uh, penagihan semula ini. cara-cara yang baru atau kaedah-kaedah baru kita akan sentiasa alu-alukan cadangan daripada wakil para wakil rakyat kita di dalam negara ini. Uh, untuk ini uh, pada waktu ini kita hanya ada program-program yang telah pun kita sebutkan sebentar tadi. Walau bagaimanapun kita akan berusaha dengan sebaik mungkin untuk memberi untuk memformulasi kaedah-kaedah baru di mana kita dapat mengekang sepenuhnya pada penagihan semula ini. Sekian terima kasih Tuan Dr. Terima kasih.